Kejeraan, saya kira 10 ke 20. Okey, anda dapat lihat masih ada pengundi yang cuba untuk melaksanakan. Mungkin kerana kekangan tugas dan sebagainya, mereka masih diberikan peluang untuk mengundi di DUN ini, di sekolah kebangsaan Lakin 1 ini, khusus untuk DUN Lakin. Tetapi kita juga masih menantikan bila mereka akan menutup dan sebagainya. Dan saya kira ini merupakan buri bicara, iaitu merupakan guru besar sekolah kebangsaan Lakin 1 yang mana akan melakukan simbolik untuk menutup, yang mana beliau merupakan guru besar. Jadi cikgu, bila kita boleh tutup cikgu? Berapa? Pukul 6. Okey, berapa minit lagi cikgu? Kalau jam saya 1 minit lagi. 1 minit lagi untuk pusat pengundian ini ditutup. Saya kira 2 orang tadi merupakan pengundi yang terakhir. Sebelum tadi pun ada yang berlari-lari, itu baru saja selesai melaksanakan tugas untuk melaksanakan tanggungjawab mereka untuk mengundi sebagainya.